Korang tahu tak macam mana nak settlekan masalah bila kita tengah cat dengan kod color yang kita nak, tiba-tiba cat tu tak cukup untuk satu kawasan. Dan bila kita order lagi, cat tu dah bercolor lain. Kalau nak tahu solution dia, teruskan tengok video ni, tekan butang subscribe dan tekan loceng. Hai, Assalamualaikum, bersama saya Nazar dalam TBK Channel. Okey, hari ini aku nak tunjukkan satu penyelesaian pada masalah orang yang kadang mengecat rumah ataupun nak dekor rumah. Okey, bila kita tengah seronok mengecat, tiba-tiba cat habis. Bila kita order menggunakan kod cat yang sama, kadang-kadang color dia tu dah berlainan. Okey, so kat sini aku nak tunjukkan dua different color, biru pekat dan turquoise. So aku akan tunjukkan solution dia. Okey, jom.
Sebenarnya banyak lagi cara yang kita boleh gunakan. Macam kita boleh buat macam-macam lagi design menggunakan kreativiti korang. Kalau macam dah tak ada idea sangat, maybe korang boleh refer pada Encik Google, ataupun kawan-kawan, korang boleh tengok keadaan sekeliling kat shopping mall. Boleh banyak menggunakan abstract, contra color dan macam-macam lagi untuk menyelesaikan masalah ni. Okay? So, selamat mengecat.